الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي آمين رب العالمين. قال المصنف رحمه الله. Uraian yang kelima. Qala huraian yang kelima. Pada menyatakan ilmu usuliddin. Huraian yang kelima ialah pada menyatakan akan ilmu usuliddin. Bermula permulaan dan umbi atau asas bagi segala perkara yang dituntut atas tiap-tiap mukallaf sebagai tuntutan yang putus yang dinamakan dia dengan fardu ain, ialah mengenal ia akan Allah Ta'ala dan Rasulnya Rasul Allah. Inilah yang dimaksudkan dengan perkataan awaluddin ma'rifatullah. Awai-awai bagi agama, permulaan bagi agama itu ialah mengenal Allah. Jadi apa maksud permulaan bagi setiap perkara? Ialah mengenai Allah, ialah mengenal Allah. Jadi al-musannif dia akan hurai perkataan tu. Tengok, perhati, kita ulang sekali lagi. Bermula permulaan dan umbi atau asas. Jadi apa maksud permulaan? Permulaan
Boleh juga kita terjemahkan umbi. Maksud mula-mula tu maknanya umbi. Ataupun maksud yang lain, asas. Itulah erti mula bagi agama tu. Bukan maksud mula-mulanya kita kena mengaji usuluddin dulu. Lepas tu segala perkara yang lain tak sah lagi, ngaji dulu. Kan, contohlah kita kata masuk sembahyang. Kan, masuk sembahyang, masuk waktulah, masuk dia waktu sembahyang. Ikutlah, katalah masuk waktu sembahyang Zuhur. Sembahyang fardu Zuhur ni wajib ke? Ai wajib. Kan? Mengaji sifat 20 ni wajib ke? Wajib juga. Lepas tu maksud macam mana yang kita nak reti permulaan tu? Adakah maksudnya jangan semayang lorok lagi? Kena belajar ilmu usuluddin dulu. Kita kena kenai Tuhan dulu. Lepas tu barulah kita semayang. Lepas tu barulah kita puasa Ramadan. Begitukah maksud? Bukan itu maksud permulaan. Sekejap takut kita pergi faham maksud permulaan ni daripada semua perkara yang wajib. Nah, selain daripada mengenal Allah, ditinggalkan dulu, jangan buat lagi. Dan nah, kita kena mulakan dengan mengenai Tuhan dulu. Takut pergi faham lagu tu. Dan nah, apabila kita dah kenai Tuhan, barulah kita sembahyang, barulah kita puasa. Begitukah erti dia? Bukan, bukan itu maksud dia. Faham betul-betul maksud permulaan ni. Pasti ada setengah orang dia salah faham. Dia kata kita sembahyang tak guna, dia kata. Pasti apa tak guna? Dah tak kenal Tuhan, dia kata. Puasa Ramadan pun tak kena apa lagi. Selagi kita tak kenal Tuhan, mana kita kena kenal Tuhan dulu, dia kata. Nak kenal Tuhan tak tahu bila lah tu. Ngaji pun tak tahu halal lagi. Ya, lepas dah kenal Tuhan tu, barulah kita mengaji, barulah kita sembahyang, kita puasa, ikutlah segala perkara. Pasal dia tu permulaan, kena mula dengan dia. Dia lebih faham lagu tu. Kan, sebenarnya bukan lagu tu maksud dia. Katalah masuk dah waktu lohong. Kan? Nah, kena sembahyang dulu ke? Kena mengaji sifat 20 ataupun usuluddin dulu ke? Pasal dia tak kenal mana lagi Tuhan. Kan? Jawabnya kena sembahyang lah. Dah masuk atau sembahyang, kena sembahyang dulu. Dah, asal lagi pergi mengaji dulu. Asal lagi pergi lah mengaji, dah tak erti sangat ke? Begitu maksud dia. Lepas tu maksud permulaan ni, ni yang musanah, dia terjemah lagi. Dia tambah selain dari perkataan permulaan, maksud mengenai Tuhan ni ialah umbi ataupun asas bagi segala perkara. Bagi semua perkara yang dituntut atas tiap-tiap mukallaf. Kan, banyaklah perkara-perkara yang kita setiap orang mukallaf ni kena buat. Semayang, kita kena semayang. Itu maksud dia. Puasa, kita kena puasa. Ibadat haji, kita kena buat kalau sampai seru. Kan, zakat-zakatnya juga kita wajib. Itu semua perkara wajib. Daripada semua perkara-perkara wajib yang ada, dia perlu ada tapak dia. Macam kita nak sebut selalu lah. Kan? Nak buat rumah ni, dia kena ada tapak rumah dulu. Rumah ni macam-macam lah. Dindinnya, tiangnya. Kan? Bumbung rumah dia. Dah? Tapi dia suka semua tadi. Kan? Nak letak atas apa? Tak kena letak atas tanah lah gitu je. Kan? Sekali lagi tak letak atas
tak letak atas tapak, letak atas tanah saja, ikat bata pun ikat atas tanah gitu je. Sat lagi runtuh rumah tu. Itu maksudnya. Itu maksudnya permulaan. Ya, sebab tu kalau orang buat rumah pun mula-mula orang buat tapak dulu. Tu tak apalah buat rumah. Tapi kalau kata kita dalam bab akidah, dalam bab perkara yang wajib, jangan pergi faham lagu tu. Mengaji, bagi kenal Tuhan dulu. Lepas tu barulah kita semayang. Bukan lagu tu. Jangan pergi salah faham lagu tu pula. Nah, maknanya kita nak semayang. Nah, kita nak puasa apa ibadat, apa perkara yang diwajibkan ke ataupun yang disunatkan ke, mesti dia di atas tapak. Tapaknya ialah kita kenai Tuhan. Maknanya syarat untuk nak bagi sah ibadat semayang kita, begitulah segala apa amal ibadat, apa perkara yang kita buat, supaya kita diterima, amal ibadat kita semuanya diterima oleh Allah, mau kena ada tapak, mau kena kenai Tuhan. Kalau kita buat ibadat tapi Tuhan pun kita tak kenai, maka jawabnya Tuhan tak terima amal ibadat kita. Begitu nak faham. Nak faham maksud. Awaluddin itu ialah mengenai Allah tadi tu. Baik. Jadi semua perkara tu, perkara-perkara yang wajib ataupun perkara-perkara yang sunat, kan, semua disuruh kita buat. Macam-macam semayang, puasa lagu kita sebut tadi, ada yang fardunya, ada yang sunatnya, kan. Jadi banyak-banyak perkara yang dituntut oleh syarak atas kita, tiap-tiap orang yang mukallaf, antara perkara yang sangat penting kita dituntut oleh syaraknya ialah mengenal Allah. Tu nak beti maksud dia tu. Baik. Sebagai tuntutan yang putus, jadi dituntut tadi akan sebagai tuntutan yang putus, yang jazam. Apa maksud tuntutan yang putus? Yang dinamakan dia tuntutan yang putus ni dipanggil apa? Dengan fardu ain. Ataupun perkara yang wajib. Tu maksud dia. Fardu ain ni orang panggil tuntutan yang putus. Maknanya wajib atas setiap kita orang yang mukallaf kena buat perkara yang disuruh, yang dituntut oleh syarak atas kita. Maka perkara yang dituntut, dengan maksudnya kita tak boleh nak berlepas diri dah. Kita tak boleh nak elok dah. Kita tak boleh nak duduk saja tak hira, tak peduli dah. Kok mana pun kita mesti buat. Setiap individu ni, setiap perseorangan tadi, kita lah kan kena buat perkara tu. Itu maksud tuntut yang putus. Maka nama dia orang panggil apa? Dalam bahasa lain dipanggil fardu ain. Itulah maksudnya. Jadi yang mana permulaan suatu yang yang dimula, yang kita panggil juga dengan maknanya umbi, ataupun yang kita panggil juga dengan namanya asas. Ya, perkara asas, perkara umbi ni hukumannya ialah fardu ain, diwajibkan ke atas kita, kan. Sekira-kira kita nak lari, nak elak daripada perkara ni, tak boleh. Itulah kena, kok mana pun kita mesti buat, kena buat. Apa dia?
Iyalah ani bau khabarnya. Iyalah yakni permulaan dan umbi atau asas tadi ialah mengenal ia. Mengenal ia tiap-tiap mukallaf akan Allah Ta'ala. Akan Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Apa hukumannya mengenal Allah? Hukuman kita mengenai Allah ialah fardu ain. Tu jelah nak habaq maksud dia. Dah reti dia, sekejap lagi dia akan ceritalah dekat kita. Dah apa maksudnya kita mengenal Allah ni? Dah maksud kita mengenai Allah bukan kita kenai akan hakikat zat Allah, bukan. Siapa pun takkan boleh tahu, takkan boleh kenai nah, akan hakikat zat Allah. Hanya Allah sahaja. Lepas tu apa yang dimaksudkan dengan kita kenai Allah? Nah, yakni yang kita jadi maksudkan dengan kita mengenal Allah, kita mengetahui akan sifat-sifatnya. Kita mengetahui akan hukuman bagi sifatnya. Ha, kena olah lagi tu. Masuk mengenai Allah ni. Kan, takut sehari kita pi sangka, kita pi salah faham mengenai Allah ni, kita nak kenai zat Allah. Ha, bukan lagi tu salah. Tak betul. Zat Allah sama sekali kita tidak bahaskan. Sebab dia di luar daripada pengertian. Maknanya kita takkan boleh reti, takkan boleh tahu hakikat zat Allah. Yang kita boleh tahu, yang kita belajar, yang kita kan, yang kita belajar, yang kita duk mengaji ni ialah sifat-sifat Allah. Sifat wujud, sifat qidam, ha tu. Dan lain-lain lagi lah. Macam-macam lagi lah sifat-sifat yang ada yang wajib bagi Allah Ta'ala. Maknanya kita mengaji tentang sifat-sifat Allah tu, kita mengaji tentang hukuman bagi sifat Allah. Bukan maksud apabila kita mengaji, kita belajar sifat-sifat Allah, oh katalah kita belajar tentang sifat qudrat Allah. Adakah kita belajar tentang hakikat dah apa tadi sifat kudrat tu kah? Bukan juga. Kita pun tak tahu yang kita duk belajar, bukan kita bahas sifat kudrat Allah ni macam mana, apa dia lagu mana, bukan begitu. Kita belajar tentang nama bagi sifat. Sifat ni namanya ialah kudrat. Sifat ni nama dia ialah iradat. Ha, ingat tu. Atau ikutlah sifat-sifat Allah yang lain. Lepas tu apa lagi yang kita dah belajar tentang sifat-sifat Allah ni? Iaitu kita hukuman sifat yang wajib bagi Allah ni ialah dihukumkan dengan isbat. Maknanya kita mengaku dalam hati kita tentu sungguhnya sifat kudrat, iradat, ilmu ni pada zat Allah. Itu hukum sifat. Adakah yang kita dah belajar selama ni sifat 20 ni sifat aku tak duk kupas, duk kulih kudrat tu rupa je lagu mana kah? Bukan. Itu pula yang dimaksudkan dengan mengenal akan sifat-sifat Allah, iaitu kita kenai nama dia. Kan kita belajar, oh maka kita pun isbatkan dalam hati kita pun mengaku dalam hati kita
Dan wajib sifat kudrat ni pada zat Allah. Itu je hak kita duk belajarnya. Dan kemudian kita belajarlah sikit tentang ta'aluk sifat tersebut. Sifat kudrat, apa ta'aluk dia? Sifat iradat, apakah kerja ta'aluk dia? Kan? Ada lagi kita mengaji selain daripada itu? Tak ada. Dah, itulah maksudnya mengenal Allah. Dah, sekejap pergi salah faham, pergi kata mengenai Allah ni kita kenal hakikat zat Allah. Salah. Dah, zat Allah kita tak bahaskan, kita tak bincangkan pun. Nah, sebab tak ada maklumat tentang hakikat zat Allah ni kepada kita. Maklumat dia kita tak tahu. Kan? Betul sah duk bahas lah. Yang kita duk bahas, yang kita maklum, Allah ni zat yang bersifat. Antara sifat Allah Ta'ala tu ialah kudrat, iradat. Apa kita bincangkan hakikat sifat kudrat tu kan? Pun tidak juga. Kan? Kita belajar nama sifat ni ialah kudrat, artinya ialah berkuasa. Kan? Dengan sifat kudrat ni lah Allah mengadakan, Allah meniadakan sesuatu alam ni. Dan waktu kita isbatkan, mengaku dalam hati kita tentu sungguh, ha? Kan? Ada sungguh kudrat ni pada zat Allah. Itu masuk mengenai Allah. Nah, jangan duk kata Allah ni macam mana, cahaya ke, terang ke, aku mana, bukan. Bukan nak bahas hak tu. Hak tu makhluk, bukan Tuhan. Cahaya tu makhluk. Nur tu pun makhluk. Kan? Bukan kita nak bahas kata Tuhan ni dia cerah tak cerah, gelap tak gelap. Bohong je. Tak ada pun sumber dia ambil dari mana. Quran dalam hadis pun tak ada. Akal pun tak boleh fikir. Kan? Akal pun tak boleh terima kata Allah ni berbentuk cahaya, Tuhan ni ialah berbentuk cahaya. Akal fikir pun tak logik. Cahaya-cahaya ni makhluk. Lagu macam mana Tuhan ni ialah seperti kita makhluk bercahaya pula. Bukan hakikat dia yang kita nak bahas. Sebab sama sekali selagi duk bahas hakikat Tuhan, selagi itulah kita takkan tahu apa hakikat Allah. Kalau kata kita tahu, mohon ya. Itu bukan tu, itu bukan Tuhan. Nah, itu ialah makhluk syaitan ke iblis ke. Ya, ada berupa mengaku Tuhan ke. Tu nah. Ha, baik. Jadi apa hukum kita kenai Allah? Hukumnya ialah fardu ain. Wajib atau dalam bahasa mudah, kan? Dalam bahasa mudah, kan? Apa hukum kita nah apa tu belajar sampai reti faham nah akan sifat-sifat yang wajib yang ada pada Allah? Hukumnya ialah wajib. Itu yang maksud dia. Itu yang terbit. Belajar ilmu tauhid ni hukumnya ialah wajib. Hukum kita belajar ilmu usuluddin ni ialah wajib. Apabila kita belajar ilmu usuluddin ialah kita belajar tentang tentang sifat-sifat ataupun hukuman sifat-sifat Allah. Sifat tu terdiri daripada nama-nama dia, kemudian ta'aluk dia, kerjanya apa, menjadikan ke macam mana ke. Lagu tu lah masuk mengenai Allah, kan? Jadi kesimpulannya, siapa tak kenal Tuhan berdosalah. Berdosalah apabila kita sebut fardu ain, artinya kalau kita belajar, kita faham, kita reti, kan, maka boleh pahala. Kalau kita masih lagi tak kenal Tuhan, tak mengaji lagi ilmu usuluddin, kan, dah tak isbat, tak isbat teruk lagi. Ni dia tak mengaji tapi dia isbat dalam hati dia sifat-sifat Allah, sah iman dia tapi berdosa. Nah, pasal hukum kena kenal Tuhan tu dengan cara kita belajar tadi ni ialah wajib, fardu ain, ia asas bagi agama. Semua perkara yang wajib, yang sunat,
nak letak atas asas ni. Tak ada asas ni, runtuh hak lain-lain belaka. Tu yang kata awal-awal bagi agama ialah mengenal Allah. Faham elok-elok. Dah baik. Lepas tu ha tengok apa kata al-musannif lagi. Dan rasulnya dan mengenal ia akan rasulnya Rasul Allah. Selain kita mengenai akan sifat-sifat Allah, kita juga kena kenai sifat-sifat Rasul Allah. Itulah yang kita dah belajar siddiq, amanah, tabligh, fatanah. Itu sifat yang wajib ada pada Rasul-Rasul Allah. Maka kita belajarlah apa dia siddiq, apa dia tabligh, amanah, fatanah. Kita belajar, kita mengaji sampai reti. Faham? Sampai reti dan kita pun isbatkan dalam hati kita, mengaku sungguh Rasul-Rasul Allah ni ialah siddiq, benar. Sungguh Rasul-Rasul Allah ni ialah tabligh, menyampaikan amanah, siddiq, amanah, tabligh, fatanah, cerdik, tak bodoh lah. Lepas kita jazam i'tiqad ada serta dengan dalilnya pula, maka dipanggil kenai. Tadi kita kenai Allah, ini kita kenai Rasulullah. Pun hukuman dia wajib fardu ain. Nampak lah? Makna siapa dia tak masuk lah, ataupun tak belajar, tak mengaji, atau bahasa lain dia tak tahu tentang sifat-sifat Allah ataupun sifat-sifat Rasulullah, maka hukumnya berdosa. Hukumnya berdosa. Kan? Itu bahasa mudahnya. Kan? Wajib kita kena belajar ilmu tauhid. Bahasa mudah. Kan? Huraian dia, lalu kita huraian, kita duduk mengaji ini. Apa maksud? Wajib kena belajar, kena mengaji ilmu usuluddin. Dengan kita belajar, dengan kita mengaji itu, baru kita nak boleh faham. Baru kita nak boleh reti. Oh, sifat Allah ni kudrat. Oh, kudrat ni begini-begini. Baru reti. Bila duk fikir seorang-seorang, tak ada kena reti. Tak ada nak boleh reti. Tak kira lah siapa. Asalkan kita tu ialah orang mukallaf. Mukallaf kita reti dah. Orang yang berakal, yang baligh. Kan? Yang tidak gila, bukan kanak-kanak. Kan? Bukan orang yang pengsan, yang pitam, yang mabuk. Kan? Yang sampai seruan dakwah Rasul kepadanya sama ada terima dari lidah Rasulullah sendiri, ada terima dari lidah pendakwah-pendakwah yang menyampaikan syariat, yang menyatakan syariat dan Rasulullah kepada kita. Maka ketika itu kita dipanggil al-mukallaf, orang yang dipaksa. Kalau tak mau, kalau tak mau buat juga, kena paksa. Kena ada orang paksa dia. Itu mukallaf. Kan? Pasal benda tu fardu. Duduk di rumah melenggung duduk saja, Tuhan pun tak kenai, tak jadi. Kira duduk berdosa kita dengan Allah Taala. Ni cerita hukum dia. Baik. Dalilnya ambil mana kata wajib kena mengaji ni? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Dah banyak lagi dalil-dalil yang lain. Fa'lam, maka hendaklah kamu mengetahui. Kan? Itulah, maka hendaklah kamu mengetahui ataupun mengenai. Itu ma'rifah tu. Bahasa Arab ma'rifah. Kan? Artinya mengetahui pun boleh, mengenal pun boleh. Akan bahawasanya tiada Tuhan yang sebenar-benarnya melainkan Allah. Allah sahajalah Tuhan yang sebenarnya. Kan? Kalau sebut Allah ialah Tuhan, kan? Maka apa yang ada pada Allah?
Lepas kita pun belajar, oh lah Tuhan Allah ni, Allah ni dia bersifat dengan wujud, sifatnya qidam, baqa. Ah, baru belajar tu. Kamu kena tahu, fa'lam. Tahu ni kalau kita tak tahu, nah, kalau kita tak tahu, kita jahil, ai kena tahu. Apa nak tahu lagu mana? Nak tahu kena belajar. Jalan untuk kita nak boleh ilmu ialah dengan kita kena mengaji, kita kena belajar. Mai dengar orang duk mengaji, mai dengar orang duk mengajar. Kemudian kita pun dengan akal fikiran yang Allah Ta'ala kurnia beri kepada kita, kita berfikir. Fikir sampai reti, sampai kita faham. Itu dia panggil mengetahui. Itu orang panggil mengetahui, ataupun orang panggil mengenai lah tu, kenai lah tu Tuhan tu. Itu je lah maksud dia. Baik. Dan dikehendaki dengan mengenal itu. Baik, dia nak hurai apa dia maksud mengenal akan Allah. Nah, jadi apa yang dimaksudkan dengan mengenal tu pula? Kan, lagu tasah ni lah makna dia. Tak apalah Al-Musanih Habak, maksud dia begini. Makna kita kenai, kena kenai Tuhan, kena kenai Rasul-Rasul Allah. Makna maksud dia ialah mengetahui. Nah, ialah kita kena mengetahui. Mengetahui ini maknanya dengan maksudnya apa? Dengan maksudnya yakin. Tak mau ada ragu-ragu, tak mau ada syak dalam hati. Nah, kita mesti bulat hati kita. Nah, tak ada syak, tak ada zon, tak ada waham. Nah, jadi kita tahu, kita kenai, serta mengaku putus di dalam hati tiap-tiap mukallaf dengan tentu sungguh segala perkara yang wajib bagi Allah Ta'ala. Baik, apa perkara yang wajib bagi Allah? Iaitu sifat-sifatnya. Perkara yang wajib bagi Allah tu maksudnya ialah sifat-sifat Allah. Kita tahu contohnya tadilah. Kan, kita belajar hari ini, belajar apa? Oh, hari ini kita belajar tentang sifat kudrat Allah misalnya. Kan, lalu kita belajarlah, jalan dia ialah dengan belajar. Nah, kita belajar, kita mengaji. Kan, pak guru tu duk tolong nak pemudah kita reti. Kan, guru pun syarahlah, kan, hurai, syarah. Jadi kita belajar semua yang apa yang kita dengar tadi, kan, apa bentuklah huraian daripada guru sakni ni, tujuannya nak supaya kita faham. Matlamatnya nak bagi kita reti, hati kita boleh nampak atau faham. Faham tu nak hati kita jelas terbuka. Reti pun orang panggil, faham pun orang panggil. Tapi mula-mula kena fikir dulu. Fikir apa dia maksud guru duk kata ni. Kan, duk fikir perah otak lah, kita kira lagu tu lah. Kan, tambah-tambah pula kalau yang payah-payah. Fikir. Tujuannya nak faham, supaya mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kefahaman kepada kita. Nak faham-faham ni ialah hati kita, akal kita. Jalan nak faham kena fikir. Kan, fikir tu pula ikut kaedah. Jangan fikir ikut dan. Fikir tu kena ada kaedah dia. Bagaimana cara? Kan?
benda tu untuk kita dapatkan kefahaman yang sebenarnya, yang betul. Nah, jadi perkara yang kita fikirkan mestilah perkara yang turut kaedah. Jangan fikir tapi ikut suka kita fikir. Kan? Tak turut apa-apa kaedah. Selagi kan pisilak faham pula. Nah, tu yang duk sesat jadi kufur. Kan? Jadi sesat, tak tahu mana halah. Fikir benda yang tak sepatutnya. Dia nak fikir ni ada kaedah dia. Turut kaedah tu nak fikir, ah ada lah dia punya rantaian-rantaian dia. Turut tu baru kita boleh dapat natijah dia. Baru kita boleh dapat maksud dia yang sebenarnya. Jangan duk fikir sebarangan. Fikir sebarangan jadi Tuhan tu serupa macam kita pula dah. Cahaya. Bukan cahaya Tuhan ni. Tak kena fikir tu. Oh fikir juga. Cahaya kot tu, cahaya kot. Nah, yang tu nak sesat agak lagi. Nak fikir benda yang boleh membawakan kepada perkara tu layak, suatu yang layak ada pada Tuhan. Kalau perkara tu tak layak ada pada Tuhan, jangan duk fikir. Cahaya layak ke ada pada Tuhan? Mana layak? Cahaya tu bukan Tuhan. Cahaya tu makhluk macam kita ni lah juganya. Lepas tu duk fikir lagi. Fikir lagi. Alah kali habis. Itu yang nak punah akidah. Nak boleh reti pun. Kena turut juga panduan-panduan dia. Jadi, kata lagi Al-Musannif. Mengaku serta mengaku putih dalam hati. Ngaku putih ni makna tak ada ragu-ragu lah. Maksud putih tu tak ada ragu-ragu, tak ada syak, bulat hati, yakin hati dia. Tiap-tiap orang yang mukallaf, nah, apa yang hati kita mengaku dengan yakin, apa yang hati kita kata, yang mana kata-kata hati kita tadi tu dengan secara bulat yakin tanpa ragu-ragu, dengan tentu sungguh. Anak nak yakin ni. Hati kita pun berkata, hati kita pun lalu bercakap, tentu, mesti, sungguh, segala perkara yang wajib bagi Allah. Contohnya sifat kudrat. Sifat kudrat, sifat yang wajib bagi Allah. Kan? Maka apa kata hati kita? Hati kita kata, ha, sungguh, mesti sifat kudrat itu ada pada zat Allah. Tak terima, tak ada. Tentu Allah bersifat dengan kudrat, kita kata. Akal kita kata, hati itulah. Sebab akal ini khilaf ulama. Ada kata akal kita ni duduk kat otak. Ada ulama mengatakan akal kita duduk dalam hati. Dia perkara, dia akal ni benda nurani. Tak nampak dengan mata akal ni. Jadi apa khilaf kan situ lah. Kemudian jumhur ulama dia kata akal kita ni duduk dalam hati-hati. Itu duduk baik hati-hati cerita ni, hati yang duduk fikir. Dan sebahagian kecil saja yang mengatakan akal tu duduk kat otak ni. Otak lain, akal lain. Lagi kata otak tu akal. Kalau otak tu akal, lembu berakal. Lembu ada otak tapi tak ada akal. Faham elok-elok tu. Baik. Lepas tu sambung lagi. Itu perkara yang wajib bagi Allah. Isbatkan. Mana hati kita membuat keputusan. Apakah keputusan hati kita? Keputusannya ialah mesti. Mesti sifat kudrat tu pada zat Allah. Sungguh. Tak terima dak. Tak terima tidak. Hati kita kan. Hati kita dah fikir, tak terima lah. Tak ada sifat kudrat ni pada zat Allah. Dak. Tentu Allah tu bersifat dengan kudrat. Mesti. Itulah. Kalau yang wajib. Ini yang kita habak tadi tu hukum.
Pertama kita belajar nama-nama sifat. Ya, kita belajarlah nama-nama sifat Allah tu, wujudnya, qidamnya, reti ya, fahamlah makna dia. Kan? Kemudian apa hukumnya? Hukumnya ialah isbat. Kalau sifat yang wajib, maka keputusan hati kita itulah maksudnya hukum. Nah, hukum tu maksudnya keputusan hati. Apa hati kita buat keputusan? Kan? Maka hati kita membuat keputusan ataupun memutuskan bahawa sifat kudrat ni ialah sungguh tentu pada zat Allah Ta'ala. Ha, apabila begitu, kita dah kenal Tuhan lah. Tu kenal Tuhan, kenal dah. Kan? Dengan cara kita belajar sifat-sifat Allah. Nah, sampai habislah kita tahu sampai 20 sifat tadi ni. Hak nafsiyahnya, hak salbiyahnya, hak ma'aninya, hak ma'nawiyahnya. Ha, fikirlah. Kan? Sampai kita reti, sampai kita faham. Tu reti kenal Tuhan. Kan? Hak kata kenal Tuhan, kenal Tuhan. Ha, inilah. Itu yang pertama. Dan tentu tidak segala perkara yang mustahil atas Allah Ta'ala. Dan lagi, mengakulah putih dalam hati tiap-tiap mukallaf. Mengaku apa? Dengan tentu tidak. Ini pada masalah apa? Pada masalah sifat-sifat yang mustahil atas Allah Ta'ala. Tadi kita sebut sifat yang wajib. Yeah. Sifat yang wajib bagi Allah. Kemudian sifat-sifat yang melawan akan sifat yang wajib. Contoh kita kata kudrat, sifat yang wajib bagi Allah. Lawan dia lemah. Kan? Lawan kepada kudrat, nah, atau kepada perkuasa ialah lemah. Lemah ni dipanggil sifat yang mustahil. Nah, jadi apabila sifat-sifat yang berlawanan, ke 20, 20 lah sifat yang berlawanan yang mustahil tadi ni. Nah, contohnya kita habaq datang kudrat, lawannya lemah tu. Kan? Maka pun ada hukumannya. Nah, sifat-sifat yang mustahil bagi Allah ni ada hukumannya. Ada keputusan yang hati kita kena kata. Keputusan yang kita kena buat. Apa keputusannya? Maka hati kita memutuskan bahawanya tentu tidak ada. Gitulah. Kan? Macam kita dah bahas hari tadi. Tak sungguh. Tak sungguh pada zat Allah. Lemah. Lemah kan? Eh sungguh ke? Allah Ta'ala ni lemah. Eh tak kan? Tak sungguh lemah tu pada zat Allah. Tak ada. Kalau bahasa mudah lain nak faham lagi. Tak ada lemah tu pada zat Allah. Hak ada pada zat Allah. Hak sungguhnya. Kudrat. Itu je lah maksud dia. Maknanya kalau kata sifat yang wajib, maka hati kita hukumkan dengan isbat, orang panggil. Kalau perkara yang mustahil, maka hati kita hukumkan dengan ternafi. Nafi dengan makna intifa, yakni tidak. Tidak. Itu je lah. Itu baru kenal Tuhan tu. Kita kenal sifat yang wajib, kita kenal sifat-sifat yang mustahil bagi Allah. Yeah. Baik, lepas tu ada lagi hak kata maksud mengenai ni. Ni baru nak hurai arti mengenal. Apa maksud mengenai? Apa maksud tadi? Ada habaq tadi kan, panjang lebar tarikh dia tu. Kemudian dan segala yang harus, dan juga lagi mengaku dengan putus dalam hati tiap-tiap kita orang mukallaf,
Nah, mengaku apa pula, nah, bahawasanya tentu sungguh segala yang harus. Mana kita kena mengaku, nah, hati kita mesti mengaku. Jangan kita cuma mengaku sifat yang wajib bagi Allah saja. Nah, kita kena mengaku, ha, ya sungguh, nah, bahawasanya segala yang harus sungguh bagi Allah. Oh, macam mana maksud dia? Ah, tengok huraian dia. Harus bagi Allah Ta'ala, nah, harus bagi Allah Ta'ala, nah, mana apa? Ha, beginilah, tentu sungguh segala yang harus, segala perkara yang harus itu ialah harus bagi Allah Ta'ala. Ha, begitu cara baca dia. Nak baca tu pun nak berhenti tak mana, semua kena tahu. Nak start mula mana, nak berhenti tak mana. Selagi silap berhenti memang tak faham. Nak mula start cakap tu, mula perkataan apa, kan? Lepas tu kita kena tanda, noktah kan dia. Kalau berhenti, ha, noktah, kan? Buat koma ke, dah, ha, rangkap perkataan tu, kan? Kita jumpa perkataan rangkap tersebut, sempurna rangkap perkataan tu, kan? Baru boleh faham. Mana lagu ni? Kita kena mengaku dengan tentu sungguh atas pada kata segala perkara yang wajib tadi. Dia nak takdir kalam balik lagu ni. Kita mengetahui serta mengaku putih dalam hati tiap-tiap kita orang mukallaf dengan tentu sungguh segala perkara yang harus, nah, ialah harus bagi Allah Ta'ala. Contohnya menjadikan dan meniadakan. Contoh perkara-perkara yang harus, kan? Nah, perkara-perkara yang harus, contohnya menjadikan. Satu lagi, meniadakan, kan? Macam kita katalah sihat dengan sakit. Katalah sihat dengan sakit, nah, wajib ke Allah Ta'ala, nah, memberi kesihatan kepada kita yang sakit? Jawabnya tidak wajib, kan? Begitu juga lah, wajib ke Allah Ta'ala menjadikan sakit bagi orang yang sihat? Tak juga, tak wajib, nah. Jadi contoh perkara yang harus ialah sihat, ialah sakit. Nah, apa maksud dia? Ha, nak faham ni. Ada tak ada etiqat tu dalam hati kita? Ha, yang ni takut pergi salah faham. Takut kita tak etiqatkan. Takutnya kita tidak pergi beriman perkara ni dalam hati kita. Kena beriman, kena etiqatkan. Kalau tidak, tak sah lagi, tak betul lagi iman kita. Mana kita etiqat dalam hati kita, tentu sungguh segala perkara-perkara yang harus ni ialah harus bagi Allah Ta'ala. Apa pula makna harus bagi Allah? Ialah sekiranya Allah Ta'ala berkehendak menjadikan sihat, mengurniakan sihat, kesihatan kepada hamba dia yang sakit, akal kita kata, eh, boleh, eh, terima pada akal kita. Tapi kena hukum, kena ada isbat dalam hati kita. Ha, sungguh harus bagi Allah Ta'ala menyembuhkan kita. Faham, mengaku dalam hati, ha, sungguh, eh, harus, boleh bagi Allah Ta'ala, eh, mensihatkan kita. Mensihatkan, menyembuhkan sakit atau menipuakan penyakit. Harus itu mana kita kata sanilah. Nah, sekiranya Allah Ta'ala berkehendak nak memberi kesihatan kepada kita, boleh dah. Lalu akal kita kata, ha, boleh, eh, bukan benda mustahil bagi Tuhan benda ni. Kalau sekiranya Allah Ta'ala tidak berkehendak,
Tadi berkehendak nak menyembuhkan, tidak berkehendak menyembuhkan. Kan? Mana kata nak bagi sakit, Tuhan nak jadikan sakit. Kita fikir-fikir, boleh eh. Sah eh. Tentu sungguh haruih bagi Allah. Mohon tentu sungguh tu. Apabila ada perkataan, katalah hati tentu sungguh tu, setiaplah kita umumkan apa perkara-perkara yang haruih ada, haruih tak ada tadi tu, maka namanya kita telah beriman. Kita dah kenal. Kan? Dah kita ada pengakuan dalam hati tentang perkara-perkara yang haruih bagi Allah tadi tu. Jangan kita tak tahu benda ni. Bukan kata isbat tadi hanya pada perkara yang wajib saja. Kan? Perkara yang haruih pun kena diisbatkan juga bagi Allah. Isbat dengan mana? Mengakulah. Iya. Sungguh eh. Sekiranya Allah Ta'ala berkehendak nak bagi kita sembuh, sembuhlah kita. Sebaliknya sekiranya Allah Ta'ala tak berkehendak nak menyembuh penyakit kita, dah sakit situlah kita. Kena ada orang panggil apa? Tasdik dalam hati. Kena ada pengakuan, kata-kata hati itu kena ada. Baru dia panggil kenai Tuhan. Itu mana mengenal. Itu maksud mengenai sama ada yang wajib, perkara yang wajib, sama ada perkara yang mustahil, sama ada perkara yang harus tadi. Baik. Senang payah pun lah gitulah. Nak kata payah pun tak payah sangat. Kan? Benda ni mudah sebenarnya. Kan? Bukan nak kena fikir banyak pun. Kan? Fikir tu kena juga tapi taklah berat. Tak masuklah kategori ilmu yang payah lagi ni. Ya, masih kira kelas ringan lagi ni. Baik. Serta dalil-dalilnya mengetahui tadi. Tadi kan, dan dikehendaki dengan mengenal itu ialah mengetahui serta mengaku. Situlah dan bertakluk pada perkataan mengetahui. Kita kena tahu, kita kena kenal. Makna kata hati kita tu kena fikir. Makna kita tahu segala hukum, hakam, sifat-sifat yang wajib bagi Allah, sifat-sifat yang mustahil bagi Allah, sifat-sifat perkara-perkara yang harus bagi Allah. Kan? Kita tahu. Nak isbat ke, nak nafi ke, tengoklah. Kalau yang wajib, kita isbatkan dalam hati kita. Kalau yang mustahil, nafikan dengan makna ternafi. Kalau yang harus, kita isbatkan. Sungguh tentu haruih bagi Allah Ta'ala menjadikan kita sihat atau sakit ni. Tu, ngakulah hati tu, mau ada. Semua ini serta dalil-dalilnya, dalil-dalil yang tersebut mesti berdalil. Itu baru dipanggil ma'rifatullah. Dan mengenal Allah yang kita belajar tak saat ni, kesemuanya mesti disertakan dengan dalil. Apa dalil kamu kata Allah bersifat dengan kudrat? Buktikan. Dalil ni. Kamu kata Allah Ta'ala ni bersifat dengan wujud, artinya ada. Ambil dalil mana Allah Ta'ala ni ada? Yang hamba kata, hamba etikah kata Allah tu ada. Qidam, baqah, semualah. Kan? Baru cukup lengkap kita tu orang yang mengenai Allah. Dah start daripada mengetahui tadi kan? Mengetahui serta mengaku putih apa semua berserta dengan dalil, itu syarat yang kata kenai Tuhan. Yang kata ma'rifatullah sa'ni. Ada hak ni, tapak kita kuat dalam asas. Kan? Semua amal ibadat yang kita buat diterima oleh Allah. Maksudnya kita sah Islam kita. Sah kita tu sebagai orang yang beriman. Kita memang orang yang beriman lah, ada iman dalam hati kita. Ni iman, perkara yang ditasdikkan dalam hati.
Perkara yang diakui oleh hati, sama ada pengakuan tu sungguh, sama ada pengakuan tu ialah sama ada pengakuan hati mengisbatkan perkara yang harus yang bagi Allah tadi ni. Itulah maksud dia nak. Demikian juga mengetahui serta mengaku putus di dalam hati. Demikian juga, yakni seperti mengenal ia akan Allah tadi. Mengetahui, mana seorang kita, orang mukallaf, kita lah, tiap-tiap kita ni. Nah, kita kena tahu. Ini nak cerita tentang sifat-sifat Rasul Allah. Siddiq, amanahnya, tabliknya, fatonahnya. Katalah siddiq, artinya benar. Kan? Sifat yang wajibnya pertama bagi Rasul Allah ialah siddiqun, artinya benar pada kata-katanya. Tak cakap muhum. Nah, tak ada dusta pada Rasul-Rasul Allah. Maka kita tahu, sifat, nama sifat yang wajib bagi Rasul Allah, namanya ialah siddiq. Pertilah maksud dia pula. Siddiq tu artinya ialah benar. Benar tu apa dia? Kan, setiap apa kata-kata daripada baginda Rasulullah, kesemuanya ialah daripada wahyu Allah Ta'ala. Dah, bukan Rasul kita bercakap mohong dah, walaupun secara berselorah. Kan, walaupun baginda Rasul bercakap, kan, tapi duk berlawak, duk bergurau. Satu orang tua main tanya, boleh tak dia ni masuk syurga? Orang tua, Nabi jawab, orang tua tak masuk syurga. Sudah. Makna katanya dalam syurga ni semua orang muda-muda aja. Pak kita hak tua-tua ni tak masuk syurga, Nabi kata. Teriaklah orang tua ni. Tapi Nabi nak selera aja. Bukan Nabi nak bohong, sungguh. Esok ni kita yang umur tua-tua ni, kan, kerepot sana kerepot sini, kan, bongkok tiga, bongkok empat ke, berapa kali bongkok pun tak tahu lah kita ni esok ni, yang tua-tua tu lah, kan. Esok ni bukan tak masuk syurga. Masuk syurga, ada amal soleh, ada iman, dosa kita diampun Allah, masuk syurga. Tapi bukan dalam keadaan tua, keadaan kita tua ni. Dia muda, dikembalikan kita kepada muda semula. Sumpah anak darah dah belih ke lah perempuan tu. Pak jantan, sumpah anak teronok dah. Masuk syurga. Betul tak Nabi kata tu? Betul kan? Itu saja waktu kita itu tak itu sidik tu benar, tak ada mohong sikit pun. Lain lagu kita ni. Cakap sikit nak bohong kat orang. Cakap sikit nak belik kau, nak belik kau ni. Rasulullah tidak begitu. Tasdik dalam hati atau reti. Itu nak mengetahui, kita tahu. Dah kita tahu sifat-sifat yang ada bagi Allah ni Rasulullah pula. Yang wajib ada pada diri Rasul-Rasul Allah, serta mengaku putih di dalam hati bagi tiap-tiap mukallaf, serta tahu saja tak jadi. Betul anak abah selalu dah. Kita yang belajar, kan, sifat yang wajib ke, sifat yang mustahil, yang haruih ke, tak kiralah bagi Allah atau bagi Rasulullah. Kan, setakat kita mengaji kemudian kita tahu, setakat tu tak jadi lagi. Dengar guru dok kata, Rasulullah bersifat dengan siddiq, taulah. Kan, tahu saja tak jadi. Perkara yang kita tahu tu mesti diakui oleh hati kita. Jangan tahu saja. Tahu dengan mengaku tu lain. Tahu tu ialah kita tahu perkara tu, nama sifat tu ialah siddiq,
kita tahulah tu sifat yang ada pada Rasulullah. Lepas tu la ni hang beriman ke tak? Nak beriman dia mesti mengaku dalam hati tu. Tu maksud dia. Ni Musonih kata serta mengaku putih. Mengaku putih di mana tak ada ragu-ragu, tu putus. Dan bulat hati, jangan kita ada syok sikit. Jangan duk kata, "Ai, sungguh ke Nabi ni rasul cakap betul ni?" Sekali pergi duk syok dah. Iman tak boleh syok. Lawan dia ialah syok. Dia kena yakin. Iman kita ni mesti berserta dengan yakin. Jangan duk ragu-ragu, jangan duk wah-wah. Jangan duk ada apa perkara yang boleh menyebabkan ternafinya sifat yang wajib tu daripada diri Rasul. Pi kata Nabi kita berjanji nak bawa sahabat pi mengejarkan haji di ke Mekah. Tiba-tiba sekat tengah jalan. Tak jadi buat haji, balik ke Madinah balik semula. Ini hang kata Nabi muhum maksudnya. Nabi berdusta, Nabi pun cakap bohong. Lagu tu tergamak nak kata manusia ni. Jangan duk bodoh sangat. Dahlah kita memanglah bodoh, tapi jangan sampai stera lagu tu. Jangan sampai bodoh sampai nak sampai menyebabkan kita kufur iman. Nabi tak cakap bohong. Apa Nabi kata semuanya daripada wahyu Allah. In huwa illa wahyu yuha. Tidak ada perkataan daripada mulut Rasul melainkan semuanya daripada wahyu yang diwahyukan kepada baginda Rasulullah oleh Allah Ta'ala. Itu i'tiqad kita. Walaupun berbeza, walaupun berlainan, walaupun berbeza-beza. Tersekat tengah jalan, buat musyrikin Mekah tak bagi Nabi masuk. Akhirnya terpaksa pulang balik. Itu perintah dari Allah. Apa yang Allah Ta'ala perintah? Perintah daripada Allah, suruh Rasulullah serta sahabat kembali balik semula daripada Mekah. Tak masuk Mekah lagi, apa nama tempat itu, ke Madinah. Pulang balik mana? Itu perintah Allah. Apa hak Nabi kata? Semua daripada perintah Allah. Itu yang tegak kita. Hawa kata nak mohong, menyalahi yang sebenar. Tu mana mohong? Mohong ni apa dia? Tipu ni. Menyalahi yang sebenar. Sebenar macam mana? Sebenar ni lagu ni lah. Contohlah Zaid ni, katalah kan, satu orang lelaki nama dia Zaid. Zaid ni, dia ni orang baik-baik, orang soleh. Tiba-tiba kita pergi habar dekat satu orang. Zaid tak terpakai, jahat, buat maksiat. Betul ya kata tu? Tak betul. Sebenarnya hati yang sebenar tu, yang sebenarnya Zaid ni orang soleh, orang baik-baik, tak ada buat dosa pun, tak ada buat jahat pun. Hang tiba-tiba pergi habar kata dekat orang, Zaid ni jahat. Atau orang menyalahi yang sebenar. Nabi kita ni orang yang tak ada kata benda-benda jahat, benda buruk pun. Tiba-tiba dia kata lagu Nabi. Dia habar kata Nabi mohong. Memohong tu benar. Mana Nabi bercakap bohong, tidak sebenar. Padahal Nabi kata daripada firman Allah. Itu yang nak kufur iman, datang tu lah pula. Baik. Jadi serta mengaku putih, yakin Rasulullah ialah siddiq. Tak usah ada syak, tak usah ada zan, tak usah ada waham lagi dah. Tak usah ada apa perkataan yang membawa kepada ternafinya sifat-sifat yang wajib bagi diri Rasulullah. Mengaku apa? Dengan tentu sungguh segala yang wajib bagi Rasul. Itu sungguhnya. Ngaku hati. Hati kata apa? Sungguh. Rasul Allah ni bersifat dengan siddiq. Siddiq tu benar pada kata-kata tu. Iya.
tak ada bohong eh. Atu, atu tang sidik, pata amanah, tang tablik, tang fatonah kan. Atulah, ini hak wajib ni. Ini hak akidah kita ni. Ini yang kata fardu ain tadi ni. Ha baik. Serta dalil-dalilnya. Jadi perkataan dan tu kita bulatkan dia. Dan tu nah. Ya, perkataan dan tu bulatkan dia. Ada kita terus kepada serta dalil-dalilnya. Nah, jadi mengetahui. Tani kan mengetahui serta mengaku putih di dalam hati serta dalil-dalilnya. Serta dalil yang tersebutlah apa dalil baginda Rasulullah bersifat dengan sidik? Apa dalil Rasulullah bersifat dengan tabligh? Ambil dalil mana hang kata Rasulullah bersifat dengan tabligh, amanah, fatonah ni? Ambil dalil mana? Buktikan dengan dalil. Kata-kata saja, pengakuan hati saja tak sempurna lagi, tak lengkap lagi. Melainkan mesti disertaikan dengan dalil baru dipanggil mengenal Rasul, Rasul Allah. Kalau tadi pun kita mengenai Allah kan berserta dengan dalilnya. Hang kata Allah Ta'ala bersifat dengan wujud, apa dalil Allah bersifat dengan wujud? Kamu kata kamu i'tiqad Allah bersifat dengan kudrat, ambil dalil mana Allah tu bersifat dengan kudrat? Mesti lengkap dengan dalil baru dia, baru ternafi. Orang panggil apa? Taklid tu. Nak tolak taklid tu. Orang yang ada iman kepada Allah, kepada Rasul, tapi dia tak tahu dalilnya apa. Nah, maka berkhilaf ulama, adakah masih sah iman dia atau tidak? Jumhur ulama kata sah iman dia. Tinggal lagi berdosa. Asi, berdosa kih dia tak tahu dalil. Nah, jangan kata i'tiqad saja, tapi kita mesti tahu juga apa dalil buktinya. Inilah yang dimaksud. Itulah maksudnya kalau Rasulullah mengenal Rasulullah. Kalau tentang Allah mengenai Allah. Dua benda kita kena kenal ni. Bukan hanya kita wajib kena mengenai Allah saja. Nah, selain wajib kita kena kenal Allah, kita juga wajib kena kenal Rasulullah. Dan inilah maksudnya makrifah. Umumkan makna makrifah tu. Baik, kita berhenti di situlah. Sejam lebih dah rupa-rupanya. Jadi kita berhentilah pada kata tentu tidak segala yang mustahil atas Rasul ila akhirih. والله سبحانه وتعالى أعلم والله أعلم أي أعلم إن شاء الله kita berhenti berehat 10 minit 10-15 minit gitu.